kabar angin mengatakan ASAP Rocky telah berlaku curang di platform Twitter pada pagi ini. Menerusi capan di Twitter, seorang pempengaruh fashion Louis Pisano mendakwa Rihanna meninggalkan rapper itu lepas dia berlaku curang dengan peraka fashion kasut iaitu Aminah Muadi. Kasut curang ASAP Rocky didakwa bermula seawal akhir Februari lalu waktu mereka menghadiri Minggu Fashion Paris. Tambah Pisano, ASAP dan Aminah telah lama berkenalan, malah pernah berkolaborasi bagi menghasilkan satu koleksi kasut di bawah jenama eksklusif Aminah. Rihanna juga kabarnya pernah memakai kasut daripada koleksi tersebut. Walaupun kisah curang ini masih tidak boleh dipastikan oleh mana-mana media, Sona mengatakan yang dia tiada sebab munasabah untuk mereka-reka gosip tanpa sumber yang sah. Sona juga bekerja dalam industri fashion yang sama dengan Aminah di Eropah. Terdahulu, Rihanna dan Aminah pernah bekerjasama untuk menghasilkan koleksi kasut di bawah jenama fashion milik Rihanna iaitu Fenty Beauty. Ramai lagi selebriti lain pernah memakai koleksi rekaannya itu termasuklah Hailey Bieber, Kendall Jenner dan juga Rihanna sendiri.